Okay, hi, assalamualaikum guys. So pagi ni jam 6:30 pagi. So kita dah bangun, kita nak prepare untuk kita punya first running clinic. Okay, so hari ni actually kita dah start untuk buat running clinic. So this program is supported by Absolute Wellness and also Ortho's Aid. Okay, so kita try tengok kalau macam benda ni kita boleh buat secara konsisten every week. So nanti kita akan pilih tempat yang lebih sesuai. Kita nak test dulu, kita tengok macam mana community kita, dapatkan feedback. And also nantilah kita tengok macam mana event ni. Alright, let's go. Inilah lokasi kita kat sebelah Ali Maju. So senang ke toilet? Okay, kita dah mulakan larian ceria kita. So larian ceria, lari lain untuk belakang lagi. Lari terpecah dua tim. Aizim jaga belakang. Okay, tengok macam guys, so kita dah sampai ke checkpoint akhir. Checkpoint 3 km. Perbadanan Putrajaya. Mana? 6 km kot. Alah, 6 je pun. Bukan 6 km, buat 6,000 meter.